Uh, menyentuh berkenaan uh, dengan uh, perbahasan uh, usul laporan Ketua Audit Negara lakan 2021 siri 2 yang dibentangkan uh, oleh uh, kerajaan pada Selasa lalu walaupun blok pembangkang membuat keputusan untuk tidak berbahas mengenai usul berkenaan kerana bersuju supaya pihak berkuasa mengambil segala tindakan yang dilaporkan Uh, di dalam lakan lakan ni uh, ramai yang tanya lakan ni apa? lakan ni laporan ketua audit negara ya. lakan kita panggil lakan. ia tidak bermakna bahawa saya dan juga uh, PAC mengabaikan isu-isu yang telah pun dibangkitkan oleh ahli-ahli dewan rakyat pada ketika uh, perbahasan usul berkenaan dan perlu saya tegaskan di sini bahawa PAC mempunyai kuasa yang amat luas bukan saja dalam peraturan mesyuarat uh, 77 uh, dalam kurungan 1C tetapi juga dalam arahan perbendaharaan dan juga uh, perkeliling pekiling uh, am uh, JPM malah PAC satu-satunya jabatan kuasa pilihan dewan rakyat yang mempunyai kuasa khusus di bawah arahan perbendaharaan dan perkeliling am JPM untuk memanggil pegawai pengawal ataupun Ketua Setiausaha KSU... Eh, ...kementerian untuk hadir di hadapan jantan kuasa ini. Atas sebab itu selepas uh, mendengar sesi taklimat... ...daripada Jabatan Audit Negara berhubung dengan laporan... Uh, ...Ketua Audit Negara bagi tahun 2021 Siri 2 semalam... ...kami PAC telah pun membuat keputusan... ...untuk memanggil tiga tajuk sebagai proceeding PAC. Yang pertamanya iaitu isu terimaan dan bayaran di bawah obligasi sosial perjanjian konsesi pengurusan industri padi dan beras negara. Jadi PAC akan memanggil KSU Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan pada 14 Jun 2023 bagi mendapatkan penjelasan berkaitan kelemahan dalam terimaan dana berbentuk kewangan dan aset serta pembayaran skim subsidi harga padi seperti berikut. Yang pertamanya kerugian wang awam sebanyak RM37 juta disebabkan dana obligasi tahun 2021 belum diterima. Dan yang keduanya pembayaran tidak teratur sebanyak RM0.73 juta iaitu bayaran skim subsidi harga padi kepada pesawah yang meninggal dunia. Dan yang ketiga pembekal jentera tidak menepati jadual yang menyebabkan kerugian sebanyak RM3.12 juta dan... Uh, pembaziran sebanyak RM 0.87 juta bagi jentera yang belum digunakan dan telah rosak. Kedua, uh, kita juga uh, bersetuju untuk uh, pengurusan, pengurusan wabak COVID-19 uh, jadi PSC telah mengambil keputusan untuk memanggil ke KSU Kementerian Kesihatan dan KSU Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi pada 15 Jun 2023 bagi meneliti perkara-perkara berikut. Yang pertama, sejumlah 1.1 juta dos vaksin telah luput tempoh jangka hayat setakat 30 April 2022. Yang kedua, 93 unit ventilator yang tidak dapat digunakan daripada 136 unit ventilator yang diperolehi. Ah, uh, yang ini banyak eh yang dibahaskan dalam dewan eh oleh ahli-ahli Dewan Rakyat. Dan yang ketiga, nisbah penggunaan boot cover dan protective suit ataupun coverall berbanding baki stok adalah sebanyak 2.2% dan 3.1% dengan baki sebanyak 3.08 juta dan 0.84 juta 84 juta pasang masing-masing. Dan yang ketiga, PSU juga akan bagi FK Berhad di mana kedudukan kedudukan kewangan tidak dapat dirumuskan susulan penyata kewangan beraudit bagi tahun 2019, 2020, 2021 belum dimuktamadkan. Sehubungan so, dengan itu, Ketua Siti Usaha KSU Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah dan Ketua Pegawai Eksekutif Fekra Berhad akan dipanggil pada 27 Jun 2023 dalam prosiding ini. Selain daripada itu, PAC juga akan mendapatkan taklimat berkenaan dengan program jana wibawa daripada Kementerian Keuangan. Kemajuan bagi uh, kemajuan projek pembinaan kapal peronda generasi kedua, LCS bagi tentera laut di Raja Malaysia di bawah Kementerian Pertahanan. Pada pagi tadi, saya telah pun berjumpa dengan YB Amirah Aisyah dan saudara Amir Hadi daripada Parti Muda berkenaan dengan Memorandum yang uh, menuntut agar Kerajaan Malaysia menjalankan siasatan lebih serius terhadap isu LCS. Suka cita dimaklumkan PAC Parlimen ke-15 akan memulakan lawatan kerja ke pengkalan TLDM Lumut Perak pada hari Sabtu ini bagi kita memulakan a proceeding perkembangan kemajuan pembinaan kapal peronda generasi kedua Literal Combatant Ship LCS milik TLDM dan mengambil syur daripada PAC Penggal Parlimen ke-14 yang mahu Kementerian Pertahanan membentangkan perkembangan ini kepada PAC setiap tiga bulan PAC Parlimen Penggal ke-15 akan membentangkan laporan kemajuan LCS ini setiap 3 bulan di Dewan Rakyat. Bagi laporan kali ini, ia akan menyentuh kemajuan pembinaan yang dicapai dari Oktober 2022 hingga Mei 2023.